Ni adalah Pro Controller terbaik untuk Nintendo Switch 2023. Let's go! Hello guys, welcome back to the Crown Zilan channel. Okay, baik, kali ini kita dapat barang daripada Play Interactive Asia dan juga Omelette Gaming. Sebelum ni mereka ada dah hantar kat kita Joy-Con Nintendo Switch untuk daripada Omelette Gaming punya. Kali ni dia bagi pula kita Pro Controller. Nama benda ni adalah Omelette Pro Plus Wireless Controller. Okey? Tu nama dia. Nama dia panjang, so kita pendekkan terus. Jadikan dia Omelette Gaming Pro Controller. Okey? Sepanjang video ni abang akan guna terms tu lah. Okey? Baik. Untuk Omelette Gaming Pro Controller ni, kali ni memang cantik. Abang sangat-sangat suka dia mesti datang dengan colour Thunderbolt ni. Colour kuning ni. Colour daripada tema Pikachu ni. Tu memang benda yang abang suka. Tapi sebelum kita sembang panjang-panjang pasal benda yang abang suka, kita cerita dulu dekat korang yang sebenarnya dalam video kali ini Play Interactive Omelette Gaming ni bukan setakat saja dia hantar barang untuk review, tapi dia juga hantar dekat kita ada satu lagi biji Omelette Gaming Pro Controller ni untuk kita buat giveaway, dan juga dia bagi kita lagi satu barang untuk kita buat giveaway juga. So kita ada dua barang untuk buat giveaway. Sepanjang video ni abang akan selitlah kat tengah ke kat ujung ke untuk korang join kita punya contest giveaway. Okay? So stay tuned. Jangan tinggal video ni. Sebelum abang nak cerita panjang lebar pasal Omelette Gaming Pro Controller ni, kita pergi unboxing dulu. Let's go. Okay, baik. Ini kotak kita dapat daripada Omelette Gaming eh. Kotak ni memang daripada luar memang sangat cantik lah. Bagi belakang dia beritahu features dan tunjuk gambar controller kita. Dan bagi tepi dia beritahu bateri apa-apa punya. Di sini ada warranty dan juga dia punya boleh guna dekat platform yang mana lah. Okay. Dan dekat bahagian atas dia. Kat sini ada plastik. Ada ini apa dah tanggalkan. Okay. Kita terus je buka. Okay. Macam sebelum ni juga, bahagian dalam dia bagi kita satu kotak color hitam yang premium lah. Yang premium. Cantik. Okey, kotak hitam ni bukan kotak hitam sebarang hitam. Dekat bahagian tepi ni dia ada QR code eh. Ada QR code manual. So korang boleh scan QR ni dan tengok dia punya cara penggunaan controller ni lah. Okey, memang terbaik lah. Okey, dan dekat bahagian tepi ni cara buka dia slide sahaja ke tepi. Premium teruk geng. Dekat sini korang tengok ada foam juga. Foam yang sangat-sangat tebal eh. Dah ada foam yang sangat-sangat tebal kiri dan kanan. Dan dah ada bagi kita satu warranty card eh. Ada QR kat sini korang boleh register korang punya warranty. Dan dah ada bagi juga dekat kita satu type C charging cable. Okay. Dan controller tu sendirilah. Dan dah tak ada apa dalam ni. Okay, dah tak ada apalah. macam abang cakap sebelum ni juga, abang sangat-sangat recommend kalau company ni kan, dia bagi kita satu bag terus kat dalam ni kan. Tak payah beli bag lain dah untuk controller, betul tak? Okay. So dekat sini adalah dia punya controller lah. Okay, dia punya controller. Cantik lah, memang cantik. Korang boleh abang akan close up untuk korang untuk tengok, okay? Okay, baik. Korang dah tengok apa yang kita akan dapat dalam sekotak ni, apa yang kita akan dapat. So dekat sini abang nak cerita kat korang, Omelette Gaming menjanjikan 12 features yang terbaik daripada mereka. Okey, abang akan cerita satu-satu dan dalam masa yang sama abang akan cerita juga apa dia punya advantage, disadvantage, apa yang abang suka dan juga apa yang abang tak suka tentang Omelette Gaming Pro Controller ni. First kali, Omelette Gaming Pro Controller ni dibagi anti-friction thumbstick. Apa benda tu bang? Benda ni. Anti-friction thumbstick ni adalah thumbstick ni sendirilah. Ataupun orang kita panggil analog. Okay. Analog dia ni, dia ada grip kat sini tau. Macam Xbox Series punya controller. So memang kalau kita nak main tu, dia tak akan tergelincir. Macam kalau main FIFA kan, game yang competitive, main dengan member. Main sekejap-kejap, alamak controller ni tak sedap. Controller ni tak sedap, dah salahkan controller. Padahal noob kan. So bila korang pakai Omelette Gaming ni, dia tak akan tergelincir. So kalau yang noob tu, korang tak akan ada alasan lah untuk kalah main FIFA. Then yang kedua, dia ada advanced turbo mode. Dekat bahagian belakang dia ni, dia ada satu button tau, button T. Button T tu adalah advanced turbo mode. Function dia, kita boleh buat rapidly. Contohlah korang nak korang main Legend of Zelda kan, korang nak apa, nak slice pakai apa korang punya pedang tu kan, korang boleh set kat sini. Contoh kita nak pakai pedang tu B kan, B punya button, kita boleh set kan kat turbo ni B button. So dia akan, bila kita tekan je turbo button bagi belakang ni, dia akan buat action apa lawan pedang tu lah. Itu dia, tu function turbo button dia lah. Okay.
Dan yang ketiga ni benda yang abang suka sebenarnya. Dia ada gyro motion tau. Gyro motion juga wake up mode untuk Nintendo Switch. Wake up mode untuk Nintendo Switch ni memang sangat-sangat function sebenarnya. Contohlah kalau kau punya Switch ada kat TV, kau nak hidupkan dia, kau just tekan je home button. Home button dekat controller ni, dia akan terus on kau punya Switch. Kalau kau pun tengok off ke, kita boleh on dengan cara macam tu je. Memang sangat-sangat function lah. Okay, tu lah benda yang abang suka. Dia tak semua third party punya controller yang ada function ni tau. Ni dikira third party tau. Third party ni maksudnya controller tu bukan dibuat daripada Nintendo Switch, tapi original daripada company lain. Contoh macam ada Dope kan, ada ini, banyak lagi company-company lain yang buat controller untuk Nintendo Switch. Okay, macam this one dikira sebagai third party punya company lah. Okay, Omelette Gaming. Okay, kan dekat sini juga dia ada tadi apa cakap gyro. Okay, gyro ni memang function kalau korang main game Legend of Zelda Tears of Kingdom. Okay, dia memang sangat-sangat function. Sebab apa abang cakap macam tu? Kalau tengok video yang abang dah rakam ni, ni abang main Legend of Zelda, kita cuba guna function ni masa kita nak shoot arrow tau, nak aim arrow tu. Kita boleh guna controller ni, kita boleh sidekan, kita boleh ikutkan kita punya motion controller tu untuk betul-betul tepat tembak kita punya enemy. Tapi ada kelemahan dia sikit lah. Dia kalau jarak yang dekat takkan ada masalah korang punya motion tu. Tapi kalau jarak korang duduk daripada konsol korang tu jauh, dia mungkin akan ada lari-lari sikit dan susah untuk detect sikit. So kalau dekat memang tak ada isu, tak ada masalah. Ni abang dah cubalah. Okay. Then untuk yang keempat, apa yang best, dia ada crystallized button. Apa benda tu bang? Okay. Dia dekat sini korang tengok button ABXY dia ni. Dia crystallized tau. Dia bukan button yang macam biasa punya button kan. Dia tak apa function dia sebenarnya? Dia akan pergi pula yang nombor 5. Nombor 5 ni dia ada multi color RGB. Okey, multi color RGB, contoh kalau saya on kan, korang boleh tengok kat sini. Dia punya button tadi yang crystallized tu keluar warna. Dia actually warna ni kan, warna dia ni kita boleh tutup. Kita boleh tutup kalau korang tak nak ada color kan, tak nak ada lampu, korang boleh tutup je, tak ada masalah. Dan korang boleh adjust color dia tau. Nak warna-warni boleh, nak ada beep-beep pun boleh, nak terang je hidup macam gini pun boleh, nak mati terus pun boleh. Dia sama juga macam yang ada dekat multicolor ring ni. Dia dekat analog ni, kan dekat analog ni tadi kan. Dekat analog ni, dia ada color juga tau. Dia ada RGB. Ada RGB juga. This one abang buat color campur-campur. Kita boleh buat nak color merah saja, color biru saja, nak buat dia mati terus semua color boleh, nak bagi satu color hidup saja pun boleh, nak terang, nak cerah pun boleh. Memang terbaik lah, memang terbaik abang cakap. Then dia ada LED indicator bagi atas ni lah. Bagi atas ni dia ada LED indicator. Nampak dia tengah menari-nari tu. Menari-nari tu sebab dia tak jumpa apa ni switch lah. Okay. Then dekat sini juga abang cakap dengan korang, LED indicator ni dia function dia bukan setakat nak indicate korang punya controller nombor berapa saja. Dia kat sini ada 4 color eh. Ada 4 lampu kalau kau perasan eh. Ada 4 lampu kan. Dia kalau lampu nombor 1 controller player 1 lah, nombor 2 player 2, nombor 3 yang ketiga player 3 lah. Okey. Dia ada sampai 4 lah. Untuk Nintendo Switch korang boleh masuk sehingga 8 controller sekaligus. Macam kalau nak main apa Mario Kart apa semua kan, boleh masuk sampai 8 lah. Okey. Then selain daripada nak indicate korang player nombor berapa, dia juga boleh bagi tahu korang punya battery life lah. Battery life korang boleh check dekat sini juga. Selain daripada korang check direct dekat Switch. Okey. Then yang ketujuh, dia ada dual vibration adjustment. Apa benda tu bang? Dekat bahagian belakang ni. Dekat bahagian belakang ni kalau kau perasan, ada yang kecil ada yang besar ni. Dua button ni adalah untuk adjust korang punya vibration. Kau nak kuat ke nak slow. Kalau jenis orang nak aku-aku sikit, nak feeling kau-kau sikit, bagi kuat dia vibration. Senang. Kalau korang kontrol-kontrol lain, korang kena pergi tekan dekat PC tau. Kalau pakai kat Nintendo Switch ataupun PSBox ataupun PS memang tak boleh adjust lah dia punya control vibration tu, kecuali in game lah kan. Ada yang boleh adjust, ada tak boleh adjust. Tapi yang ni bagus, korang boleh adjust direct daripada sini je, daripada controller korang boleh adjust. So memang takkan ada apa-apa masalah dan memudahkan lah sebenarnya. Memudahkan, abang suka benda yang bermudah ni. Okay. Dan yang ke-8 ada haptic feedback. Apa benda tu bang? Haptic feedback ni adalah sama juga vibration juga. Tapi contoh kalau korang main Legend of Zelda tadi kan, korang tarik bow tu, bila korang lepas kena enemy, dia akan vibrate kat sini. Haptic feedback dia tu rasa real lah. Tengok atas korang punya setting jugalah. Tara mana kan korang punya setting vibration tu. Tapi dia memang akan ikut apa yang berlaku dekat game tu akan vibrate dekat sini.
Haa, gitu. Dan ke-9 dia ada agronomic shape. Haa, agronomic shape ni abang suka. Abang suka agronomic shape ni. Bentuk yang datang dengan OLED Gaming Pro controller ni, dia boleh dikatakan hampir sama dengan abang punya favorite controller, iaitu Xbox Series punya controller. Okay, so memang, to be honest lah, memang sedap pegang tau. Memang sedap pegang. Kalau korang nak pegang lama pun, memang sedap lah. Dia tak akan rasa lengur, tak akan ada rasa macam tak selesa kan. Memang sangat-sangat selesa lah. Itu ergonomik yang dikatakan lah. Dan bahagian belakang dia ni, ada back button tau. Ada dua back button. Back button ni, dua ni. Korang boleh adjust lah korang nak jadikan dia sebagai button apa. Dia boleh adjust direct dekat sini je. Memang senang. Dan dua button ni lah, contohlah kalau korang main game Need for Speed, korang nak jadikan button ni sebagai button minyak, boleh. Boleh adjust. Korang boleh jadikan sebagai button minyak, korang tak tekan atas ni dah. Korang nak main drifting ke apa kan, ni buat sebagai brake. Dia tak payah nak tekan atas ni dah. Macam gitulah, extra button lah. Ni biasanya game-game kompetitif lah pakai kan. Kalau kita yang main game ni biasa casual-casual ni tak ada kot kan. Dan kelebihan yang ke-11, dia ada wired dan wireless. Which mean, korang bukan setakat saja boleh guna secara wireless, korang juga boleh guna secara wired. Which mean, cucuk wire lah. Contoh kalau bateri dah habis kan, bateri dah habis, korang tak boleh main, korang kena charge kan, korang kontrol lain. This one tak. Korang boleh ambil kabel, korang cucuk dekat korang punya switch tu, cucuk sini, boleh terus main direct. Dia tak akan merosakkan bateri. Sebab kontrol lain, kalau korang nak main sambil charge, boleh merosakkan bateri. This one tak, dia dah menjanjikan kau boleh wired dan wireless. Which mean, takkan merosakkan korang punya bateri lah. Tu kebaikan dia. Dan last sekali, apa yang dijanjikan adalah multi-platform. Which mean, dia bukan setakat saja boleh guna dekat Nintendo Switch. Korang juga boleh guna kat korang punya PC dan korang punya laptop. Dan boleh guna kat korang punya phone. Bukan setakat Android punya phone sahaja. Korang juga boleh guna dekat iOS punya phone. Okay? Memang terbaik lah. Jarang-jarang tau third party punya controller yang kita boleh guna dekat iPhone. iPhone ni dah lah kerekut kan. Orang nak pay dengan dia pun susah. Ni sekali, OLED Gaming boleh. So, memang terbaik. Okay guys, Play Interactive ni memang sangat-sangat berbaik hati lah. Lepas kita buat video yang lepas, dia bagi lagi dua barang untuk kita buat giveaway. Last time dia tak ada bagi giveaway. This time dia bagi item untuk kita buat giveaway untuk korang. So, abang telah diimanahkan untuk buat giveaway ni. So, abang akan buat untuk korang lah. Okay, baik. Dia punya peraturan untuk masuk giveaway ni sangat-sangat simple. Okay, dekat sini abang takkan minta ramai-ramai nak pergi join kita punya giveaway. Sebab akan menyusahkan abang untuk pilih. So, kita nak 30 orang yang terpantas. 30 orang yang terpantas. Kalau korang dapatkan barang ni, apa yang korang perlu buat hanyalah pergi kat ruangan komen. Korang komen apa-apa. Contoh, Abang Ikram handsome. Macam tu. Then, korang tulis nombor kat belakang tu. 1 sampai 30. Antara 1 hingga 30. Which mean, 1 eh. Contoh dia, Abang Ikram handsome, nombor 1. Macam tu. Orang kedua pula, terbaik Amrina Gaming Shop, terbaik Ikram Azilan Channel, nombor 2. Then sampai lah nombor 30. Sampai nombor 30. Kalau korang boleh ikut turutan lagi bagus, tapi kalau nak random boleh. Asalkan nombor 1 sehingga 30 saja. So, nak 30 orang peserta saja. So, kalau korang tengok video ni, korang boleh pergi join. Tolong share sekali lah. Okay? Bagi cukup 30 orang lagi bagus lah. Okay? Tolong share bagi ramai sikit. Tengok video ni, bagi ramai sikit yang teracun untuk beli Pro Controller ni. Dan kalau ada lagi company-company di luar sana yang nak bagi lagi item untuk kita free review, bagi saja. Abang akan letakkan kita punya email dekat bawah. Korang boleh reach abang punya email lah. Mana-mana company saja. Tak kisahlah korang nak review abang, review controller ke, nak review game or whatsoever, just contact kita. Last time, pasal Joy-Con tu, abang tak ada cerita pasal dia punya battery life or whatsoever kan. Kali ni abang akan cerita lah, okay. Benda tu abang terlupa, abang minta maaf. Abang terima kasih kepada mereka yang komen kat ruang komen masa tu lah, okay. Okay, baik. Untuk dia punya battery charge dia, OLED Gaming bagi tahu korang charge dia hanyalah 2 jam lah paling lama. Kalau bateri betul-betul dah habis, korang charge 2 jam, insya-Allah penuh. Bila penuh, korang boleh guna dia ni apa pengalaman abang lah. Pengalaman abang guna setakat ni, abang dah guna lebih daripada 8 jam. Baru guna lebih daripada 8 jam, abang tak charge lagi setakat ni. Abang dah guna lebih daripada 8 jam, abang tak charge lagi. Then abang pun tak tahu bila dia punya bateri nak habis. Abang tengok dekat switch tadi pun bateri pun dah banyak lagi. Bateri dia memang tahan lah, senang cerita. Abang dah guna 8 jam memang tak habis lagi. So bateri dia memang tahan. Okay, sebelum abang pergi lebih lanjut lagi pada dia punya advantage dengan disadvantage, abang nak cerita juga korang. Sekarang ni
OLED Gaming Pro Controller ni dah ada dekat retail-retail kedai. Mana-mana kedai game korang pergi, kebanyakannya memang dah ada. Kalau dekat Melaka, korang boleh pergi singgah dekat Abrina Gaming Shop. Dekat sana pun dah ada ready stock. Korang nak color kuning limited edition pun ada. Korang nak color hitam pun juga ada. Harga retail sekat ni ialah harga semua sama, RM179.90. Tapi kalau datang Abrina Gaming Shop, kita bagi RM179 sahaja. Tapi kalau mereka tengok video ni, kalau datang Abrina Gaming Shop, korang screenshot gambar ni, then korang akan dapat lagi diskaun RM9 dengan harga korang beli RM170 sahaja. Untuk mereka yang tengok video ini sajalah, kalau korang tak dapat giveaway. Okay? Okay, untuk advantage abang rasa abang dah tak perlu nak sentuh lagi lah, sebabnya 12 benda tadi tu memang advantage lah. Okay? Apa benda yang abang suka pun dah ada dekat 12 tadi tu. Then cerita-cerita pula benda apa yang abang tak suka. Disadvantage lah. Okay, first sekali, benda yang abang tak suka adalah dia punya texture dia. Texture controller ni jujur abang cakap memang dia nak pegang ergonomik tu memang dah sedap tau. Ergonomik dia memang dah sedap. Masalahnya adalah pada dia punya texture dia. Texture ni tak ada grip tau. Texture ni tak ada grip. Kalau korang punya tangan berpeluh, dia akan jadi licin tau. Dia akan jadi licin. Dia akan jadi licin. Tapi kalau korang pegang betul-betul dengan cara yang betul, mungkin tak licin lah. Tapi setakat abang main ni, memang kalau tangan abang tak berpeluh kan, dia akan jadi licin sikit lah. Dia akan jadi licin sikit. Tu benda tu agak disadvantage lah. Lagi satu benda yang abang tak suka adalah dia punya berat. Berat dia sebenarnya ringan tau. Sangat ringan kalau nak dibandingkan dengan Xbox Series punya controller. Sebab tu abang punya favourite controller kan, memang kita bandingkan dengan yang tu lah. Okay, memang ringan lah sebenarnya. Sangat ringan. So, yelah. Yang lagi satu yang benda yang abang nak recommend lah kepada OLED Gaming untuk next korang punya controller, kalau nak buat tu, tambah berat sikit. Tambah berat sikit. Tak perlu banyak, sikit je. Mungkin berat ni sebenarnya advantage kepada budak-budak kan. Tapi yelah, controller ni memang dia boleh gunakan untuk budak-budak kan. Tak salah. Cumanya dia punya size tu memang untuk orang dewasa tau. Dia tak kecil sangat lah nak dikatakan untuk budak-budak tu kan. Cuma memang saya dewasa tau. Abang punya suggestion next time buat ada berat sikit lah. Bagi ada berat sikit, then dia punya texture ni mungkin boleh diubah sikit lah. Mana tahu korang nak keluarkan lagi pro controller yang lain kan. Tambah berat sikit, tambah texture sikit. Dan lagi satu, benda yang abang tak suka adalah dia tak ada function untuk guna amiibo. Korang tak boleh guna amiibo dekat controller ni. Kalau korang main Legend of Zelda, korang tak boleh guna amiibo kat sini. Tu satu disadvantage lah. Mana game-game yang main Super Smash Bros, main Legend of Zelda, Xenoblade, game-game yang pakai amiibo kan. Tapi selain benda tu, memang tak ada sebarang isu lah sebenarnya daripada pihak abang. Okay, so in the marketplace, banyak-banyak pro controller yang ada. Kalau korang tanya abang mana patut dibeli, kalau korang tak ada pakai amiibo, korang boleh beli pro controller daripada OLED Gaming ni. Memang terbaik lah. Jujur macam cakap, memang terbaik daripada segi bateri, ketahanan dia macam-macam 4-3 kali aturan ni. Tak ada rosak apa-apa lagi lah setakat ni. Dan dia ada, OLED Gaming dia bagi 1 tahun waranti tau. 1 tahun waranti untuk cover apa-apa saja, kecuali jatuh pecah juga. Water damage. Okay? Water damage memang takkan cover lah. Okay? Kalau jatuh pecah pun tak cover. Tapi kalau jatuh, just sikit-sikit jatuh ataupun tiba-tiba tak boleh pakai, tiba-tiba charge tak masuk, tu korang boleh claim warranty. 1 tahun ada warranty. Dalam masa seminggu korang boleh one-to-one punya exchange lah. Baik, apa rasa itu sahaja video untuk kali ini. Mana yang belum join kita punya giveaway, korang boleh join sekarang. Solat didahulukan, gaming diutamakan.